only with you. Listen the stream. It will make all the road have the water. What's that? Yet the water can go all through this world. Rari grass mo. Oh, lagi umpaya itu. Tapi dapat angin. Bis mo. Sampai kilo. Agak-agak jarak tu berapa kilo tu? 5,000. Wush. Nanti what happen? What happen when? Nanti ya suruh dikin di. Oh. Bapa ay Milo mai. Ay Milo. Ya. Oh that. Pari nya nanti. Look at that. No. Sampai dia. Lari. Nanti berkenih, berkenih kumpul nak mau. Tunggu apa dia? Ay tu pasang ke surat tu? Pasang. Ay pasai ay tu. What happens when you put a step? What happens when you put a step on this? No! Ay, makin kiyak lah! Yeah. Rada yang gitu? Tengok ah. Ni jadi. Show. Look at this water. Makin ni kiyak. Kini ke no. Okay, jam sekarang tadi pukul berapa kita tadi mau? 7:50 no, pukul 8 lah. 7:30 dekat sana. Sekarang pukul 8 sudah ke sini. My shadow. Oi oi. Budak-budak siap tangkap. Ini dia guys. Dah. Tengok. Bagi show it to the camera. Hari. Pukul 8. Berapa minit tu? Masih lagi pasang lah. Look at the water. Oh no, it has crossed. You are free to go. No, you ain't gonna free to go. Sudah setengah sampai jam sekarang pukul 8. Makin ningkit. 8:10 minit masih lagi pasang. Makin ningkit. Tadi kami orang parking di sini guys. Sekali datang kita. Ah. Nah, tuh. Tidak ada bisi apa itu? Tadi ada apa itu? Saya dengar bunyi air. Bukan lampunya. Anak-anak dapat apa ni? Ini adalah ulam. Mudah. Ini buat kita. Sama aja. Ina do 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 astaga. Hey. Oh. Ih, anak gerama. Geli. Jangan berdiri dia ni. Apa? Makin tinggi. Kayaknya. Ikan kah? Kayaknya. Geli. Ini mai pegai ketam tu. Hai, dah mula dah mula surut. The best game dah nanti. Give me your phone, I need to. Okay, air tadi dekat sini. Sekarang sudah dekat sini. Berapa jam itu? Nanti. Udah makin kin lah. Habis. Sudah 1 jam lebih. Aku mau main. Ikan tu. Dalam masa ya bersaya besi mustache-nya. Ambil terus dia. Terus simpan. Terus simpan jari dia. Dan yang nanti dia. Ambil terus dia. Mama.
Zipan. Kita orang lobster. Lobster ke tak? Nak lah. Kau itu lobster. Ya, nak jari ni. Lanjut. Nya, si koda kukura. Nya. Lari. Nanti. Okay. Oh, damn. You look nice, daddy. Pandai maya tu, nanti. Ya, ajulah kereta orang lagi. Beli yang ini. Ini yang ku kaki aja. Betul, ini mau. Nya. Gila. Ya, air dah. Air dah turun. Sekarang 8:55. Tengah cari baru. Dah lah, kita orang dah ya, naik sekarang. Ya, orang juga baru. Okay, kita udah dulu jalan.